see trees of green. Assalamualaikum. Kasih Nuralina. Okey, hari ni cikgu nak kenalkan awak tentang nombor. Tahu tak nombor tu apa? Nombor tu. Nombor tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sebelum cikgu nak jawab tentang nombor, cikgu nak tunjukkan awak video tentang lagu nombor. Nak tengok tak video? Nak dengar lagu tentang nombor? Nak dengar tak? Siapa nak dengar ke jangan? Okay, good. Okay, cikgu nak awak menyanyi lagu nombor dan kita buat pergerakan, okay? We go! 1, 2, 3, 4, 5, jump! 6, 7, 8, 9, 10, jump! 1, 2, 3, 4, 5, daripada nombor buat aktiviti nombor 1 sampai nombor 10. Okey, dekat sini cikgu ada ABM nombor daripada nombor ni nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Cik pegang. Boleh sentuh. Tengok. Pegang dan sentuh. Okey. Seterusnya. Cikgu nak tunjukkan awak. Stick number. Okey. Stick numbers ni ada 10. Dan cikgu nak tunjuk daripada nombor 1 sampai 10. Ni nombor apa? 1. Nombor 1. Okey. Ini nombor? Nombor 2. 2. Nombor apa? 2. Nombor? Nombor berapa ni? 4. 3. Nombor 3. Nombor berapa? Nombor 4. Ini nombor berapa? Nombor 5. 5. Nombor 5. 5. Apa? 6. 6. Nombor 6. 6. 6. Okey. Ini nombor berapa? Nombor 1. 7. 7. 7. 7.
Nopo? Tujuh. Lapan. Lapan. Nombor lapan. Lapan. Nombor berapa ni? Nombor lapan. Seterusnya ni nombor? Nombor apa ni? Nombor sembilan. Sembilan. Nombor sembilan. Last sekali. Akhir sekali. Nombor apa? Sepuluh. Sepuluh. Nombor apa? Sepuluh. Sepuluh. Buka A. Nombor sepuluh. Nombor sepuluh. Okey. Pegang. Ha, tengok. Inilah stick. Nombor. Nombor stick. Ha. Tengok. Ha, okey. Okay, nak buat tak aktiviti ni? Nak buat tak aktiviti ni dengan ni? Buat. Okey. Okey, mula-mula cikgu nak ajar awak macam mana nak masukkan stick ni pada lubang nombor ni. Okey? Tengok dulu cikgu buat, okey? Mula-mula cari nombor satu. Mana nombor satu? This one. Okay. Ini adalah nombor satu. Nombor satu. Mana? Sama tak? Tak. Sama lah. Sama. Ha, jadi, letak di sini nombor satu. One. Nombor satu. Okay, ni nombor dua. Dua. Sama tak nombor dua? Sama. Sama. Jadi letak di kat sini. Seterusnya nombor tiga. Tiga. Okay, sama tak nombor tiga dengan dekat box ni? Sama tak? Sama, kita letak sini. Boleh? Okay, seterusnya nombor empat. Sama tak nombor empat dengan ni? Sama. Kita letakkan kat sini. Nombor empat. Empat. Ini. Ya. Okey. Nurlina, ini nombor apa? Lima. Nombor lima. Okey. Letak di sini. Nombor lima. Seterusnya. Nombor apa? Nombor enam. Enam. Kita letak kat sini. Nombor enam. Okey. Seterusnya. Nombor tujuh. Tujuh. Sama tak? Sama. Sama. Letak kat sini. Nombor tujuh. Boleh? Okey. Ini. Ini nombor apa ni? Nombor lapan. Lapan. Sama tak nombor lapan kat sini dengan sini? Sama. Sama. Okey. Letak kat sini. Okey. Ini nombor apa? Rolina. Nombor apa ni kasih? Sembilan. Sembilan. Sama tak nombor sembilan ni dengan nombor sembilan yang ini? Sama. Kita letakkan. Baby ini. Okey. Baby ini. Nombor sepuluh. Nombor ini. Nombor sepuluh. Hello. Ha, sepuluh. Sama tak? Ini. Ha, sama kan? Ha, ni. Okey. Senang ke susah? Senang kan? Nak buat tak? Nak buat tak, Dorina? Nak buat tak? Nak buat tak? Nombor satu sampai sepuluh. Okey. Sekarang ni, cikgu nak Nuralina padankan nombor pada kotak ni, pada nombor box ni. Okey? Cikgu nak Nuralina padankan stick ni pada nombor di sini dan masukkan dalam lubang yang betul. Okey. Okay, mana nombor satu Nuralina? Kita ke sini. Masuk. Ya, pandai. Okey. Seterusnya nombor dua. Sini. Ah, masuk dalam lubang. Pandai nombor dua. Okey. Sekali. Mana nombor tiga? Ha, letakkan. Mana ni? Di sini nombor tiga. Sama tak nombor tiga? Sama kan? Ha. Okey. Ha, okey. Mana nombor empat? Ha, ah, ini betul dah. Ha, pandai nombor empat. Ni. Berempat. Masuk ke. Okey. Seterusnya nombor lima. Masuk di sini. Ha, nombor lima.
Number 10. Ha.
Okay, good. Take number two.